Perdana Menteri turut menegaskan dasar pelindungan kanak-kanak amat perlu bagi menggalakkan setiap anggota masyarakat memberi keutamaan kepada pelindungan kanak-kanak sebagai tanggungjawab bersama. Ia selaras dengan falsafah Konvensyen mengenai Hak Kanak-kanak CRC 1995 dan Akta Kanak-kanak 2001. Di Malaysia, individu berumur di bawah 18 tahun didefinisikan sebagai seorang kanak-kanak seperti yang termaktub dalam CRC. Dalam hal ini, Malaysia berpegang teguh dengan matlamat pembangunan lestari atau Sustainable Development Goals, SDG, yang menjadi agenda global pertumbuhan bangsa-bangsa bersatu agar tiada kanak-kanak yang terpinggir dalam pembangunan negara dan mereka berhak untuk hidup dengan selamat dan gembira.